Pejalan kaki sengaja mencederakan diri. Mengapa perkara ini terjadi? Tular satu video kejadian pejalan kaki dilanggar di Kelang Selangor yang menjadi tajuk liputan pada hari ini. Kupasan lanjut mengenai kes ini, kita bersama Assistant Commissioner Polis Tuan Vijaya Rao anak lelaki Samaculu, Ketua Polis Daerah Kelang Utara yang berada di talian. Selamat petang dan salam sejahtera. Saya ACP Vijaya Rao, Ketua Polis Daerah Kelang Utara, ingin memaklumkan bahawa kes video viral melibatkan kemalangan kenderaan dengan pejalan kaki yang sengaja mencederakan diri. Pada 7 hari bulan 4 2022, jam lebih kurang 12:30 hari, satu lelaki Cina telah membuat laporan polis mengatakan semasa menaiki kereta dan apabila sampai di Jalan Goh Hock Huat, Jalan Kapar, Kelang Utara, seorang lelaki tidak dikenali yang berada di tengah-tengah jalan secara tiba-tiba melintas dari kanan ke kiri dengan terus berlari meluruk ke kereta pengadu dan melompat ke arah cermin hadapan kereta pengadu. Selepas kemalangan berlaku, pengadu memaklumkan kepada pejalan kaki yang melanggar keretanya itu bahawa kenderaannya terdapat rakaman dashcam dan pejalan kaki terus beredar dari lokasi kemalangan dan hanya mengalami kecederaan kecil sahaja. Bertindak di atas maklumat, sepasukan polis dari IPD Kelang Utara menangkap satu lelaki warga negara Myanmar berumur 25 tahun di Jalan Sapadu, Lantau Panjang, Kelang. Tangkapan ini akan direman untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 336 Kanun Keseksaan kerana perbuatan cuai yang membahayakan nyawa atau keselamatan diri orang lain. Jika disabitkan kesalahan, boleh dikenakan penjara selama tempoh yang boleh sampai 3 bulan atau dengan denda RM500 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Awas, jangan lari. Anda diperhatikan. Bersama, kita membantras jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?